speed grid. Eh and ah. A pronunciation activity. This video is a product of Arlington Education and Employment Program. REAP. Sat. Fat. Pet. Leapt. Lap. Trapped. Scratch. Stretch. Patch. Act. Said. Ran. Sand. Lend. Pretend. And. Strap. Pens. Max. Wreck. Tax. Slept. Kept. Panda. That. Friend. Answer. Let. Happy. Sad. Meds. Red. Dad. Dead. Fed. Pan. Man. Men. Rack. Deck. Land. Tend. Elephant. Plan. Sack. Attack. Bread. Left. Bed. Had. Any. Head. Laugh. Thanks. Never. Leg. Yellow. Heavy. Pack. End.